Okay guys, morning. Kita berada di Kia Melaka. So, kawan saya, Nazri nama dia. Hai. Nazri akan tunjukkan tiga spek. Kita ada dua kat sini, satu kat luar. Kita cakap pasal kat sini dulu. Okay. Eh, Zri, apa kereta ni yang biru ni? Okay, so yang biru ni 8 seater middle spec, middle CKD. Spec. Okay. Baru sampai. So, jom kita explore dulu. Right. So, kita harga, start dengan harga untuk sekarang 231. Okay. Okay. So, kita start dengan driver seat. Alright. Apa perbezaan dia dengan yang CBU? Okey, untuk middle spec, perbezaan untuk driver seat untuk meter sama. Cuma dia tak ada 360. Oh, camera. Tak ada 360. Yang 11 seater tu ada. Ada. Okey. Alright. So, untuk cockpit masih sama. Okey, kau boleh teruskan cakap apa kepada mic. Okay, so untuk driver seat masih sama, cuma perbezaan dekat seat belakang. Oh, seat belakang. Alright, second row untuk CKD, seat tengah dia ada headrest. Headrest. Aha, so lebih safety daripada CBU, tak ada headrest. Dan dia still boleh turun lah. Okay, so dia lipatan dia semua sama lah. Semua dengan... sama. Okay. Saya tunjuk contoh. Orang. So kalau dua orang kat belakang yang tu jadi meja lah. Betul. Okay, so okay guys, pada korang yang tengah fikir kenapa yang 11 seater harga dia 199 manakala yang ni 23 lebih, sebab yang ada peraturan bahawa kereta yang lebih daripada 10 seater dia punya cukai lebih murah. So sebab tu kereta ni lebih mahal, sebab yang ni 8 seater. Okey, kat belakang pula ada apa yang beza? So kita tengok belakang. Auto tailgate sama dengan 11 kan? Betul. Alright, so ini third row. Seat belakang boleh adjust. Oh, dia boleh lipat. Body boleh adjust. Dan yang specialnya dia macam Estima lah. Kau boleh lipat sampai rata lah. Alright. So tengok. Tengok betapa besar rata ruang dia. So kalau korang ada 5 orang dalam kereta, kau boleh pindah rumah lah dengan kereta ni. Memang best. Kat belakang tempat letak cup holder, dan di sebelah sana samalah cup holder juga. Dan so, USB still sama. Ada satu, USB. Satu. Okey, setiap tempat ada satu USB Kat belakang satu USB. Yang ni pun ada satu USB. Kat belakang ni ada satu power socket. Cabut lah. So kalau nak naikkan, tunjuk sikit. Okey, kalau nak naikkan. Susah ke? Sebelah tangan pun boleh. Oi, sebelah tangan. Ini orang kuat ni, orang sadu. So, lock. So tengok Kalau naik, senang. So yang ni boleh naik 8 orang. Bila dah naik 8 orang, dia punya boot dia dalam tau, dalam. Nampak? Nampak dalam. So dalam boleh masuk lah 1, 2, 3, 4, 5. Boleh lah, boleh masuk 8 sampai 10. Back 20 inci kau kena letak atas lah satu sama lain. So boleh pergi holiday macam ni. Back 20 inci bukan 24, bukan 28. Kalau 24, 28 mungkin kita boleh letak 4 saja, 4 back 28 inci, ataupun mungkin 5, 6 back 24 inci. So itu saja. Ini warna apa? Ini Astra Blue. Astra Blue. Astra Blue. So warna ni Astra Blue. Salah satu warna yang paling cantik lah untuk saya. Ini ialah warna dalam apa nama? Dia orang punya brosur juga. So itu je. Yang roof rail ni sama. Yang sama. 11 pun ada. Sama. Oh, suspension antenna pun sama. Dia punya spoiler pun sama. Lampu belakang pun sama ke? Sama. Semuanya sama So hanya harga mahal sikit sebab 8 seater lah.
Okey, lampu belakang perbezaan dengan CBU. CBU masih guna bulb mentol. Tapi untuk CKD dia guna LED. Oh. Okey. Eh, boleh cuba buka tak sikit? Okey, kita start kereta. Alright. Tengok dia punya startup screen. Oh, analog. Boleh tahan lah. Kat tengah ada MID eh. Tak ada minyak dah. Dan ini dia punya infotainment lah. So, sama dengan... Sama ke? Sama dengan CBU. Sama dengan CBU. Sebab so, dia tak ada 360 sahaja. Oh, dia tak ada 360. Kekurangan dia tak ada 360 eh. Tak ada 150. So, kamera dia boleh tahan lah. Pada korang yang betul-betul nak tengok detail kereta ni, saya sudah shoot 2-3 video yang untuk CBU. Sila pergi cari video yang lama tu. Anda boleh nampak lah dalam-dalam eh. Saya memang cerita panjang dalam video tu. Ada boss switch kat sini, ada USB kat sini. So, di setiap baris kurang-kurang pun ada 2 USB. Dan kat belakang ni, ada cup holder, ada power socket. Boleh dah bang, boleh tutup dah. Lampu belakang. Lampu belakang. Oh ya yeah, kita nak tengok lampu belakang. Sekali je. Okey, sekejap. Tengok lampu belakang. Aku dah lupa. Okey. Tengok eh. Oh, terang-terang. Ini macam lampu apa tau? Ini macam lampu Aston Martin. Nanti bagi aku fokus sikit. Kau boleh nampak dia punya fin macam lampu Aston Martin. Ui, bagus ni. Alright, terima kasih. Okay, dengar bunyi macam ada bunyi diesel lah. Tapi dia punya diesel bukan kasar seperti Toyota Hilux, bukan kasar seperti pickup-pickup yang lain tau. So, boleh diterima, masih boleh diterima. Sangat halus lah dia punya bunyi dan dia punya getaran engine eh. So, korang nak kereta yang power, korang nak jimat minyak, inilah kereta anda. Sebab dia akan jimat-jimat minyak. Okey, kita tengok apakah rupa engine dia. Banyak orang nak tengok engine kan, korang suka engine-engine kan. Ini ada Abang Nazri, dia boleh buka kan. Ini logo Kia yang baru eh. Logo Kia yang baru. Pada korang yang tak tahu, ini bukan KN, ini ialah KIA. Tapi kena pakai... Okay, smart stream engine turbo diesel 2.2 199 horsepower 440 Nm torque. Ini merupakan engine pada saya lah yang sangat berkuasa, sangat dinamik dan sangat-sangat sedap untuk dipandu eh. Dia punya power memang bagus. So, kau tengok dia punya engine. Engine dia memang bagus dari segi construction kau tengok. Dia bukan macam engine Alza eh, banyak tempat kosong, yang ni tak ada. Ngam-ngam je. Tempat dia semua ngam-ngam saja untuk pasang barang-barang. So, itu dia. Dekat atas ada satu insulasi. Dan di depan, kalau korang tahu eh, di depan muka dia dinamakan entah Tiger apa entah. Aku dah lupa. So, muka Tiger lah. Lampu, lampu biasa. Ini lampu highlight. Nampak kecil eh, nampak kecil. Tapi dia menggunakan sistem projector headlamp. So, maka dia punya lampu terang dan jauh. Bang, boleh bagi signal sikit? Signal ni pun sama eh. Signal dia pun ialah dia punya daytime running lights. Abang bagi signal je. Tak ada? Yep, kena start. Tekan hazard? Tak ada? Tak ada, kena start dulu. Okey, abang start lah. Ini dia. Tengok dia ber apa ni? Antara signal dengan daytime running light eh. Okey bang. So dia dah tutup, boleh nampak dia punya gaya lah daytime running light eh, kalau buka lampu. Kalau buka lampu. Okey. So di bawah dia ada setting chrome, dia punya finishing memang sangat mewah dan sangat cantik. So kalau korang sampai ke lobby hotel dengan kereta macam ni, mewah juga. Adakah kereta ni akan menang Alphard dari segi luaran eh? Dari segi penampilan boleh lawan tau. Boleh lawan dengan Alphard. Banyak orang belum kenal lah kereta ni. So lepas kenal, orang akan tahu bahawa kereta ni pun mewah juga di dalam. So korang kalau minat boleh call Nazri, nombor dia ada kat bawah description. Okay, nak test drive, nak beli, boleh call dia. Okay, jumpa lagi, video akan datang. Bye-bye. Ini satu barang saya terlepas eh, iaitu tayar dia. Tayar CBU ialah tayar Continental, manakala tayar CKD yang ini
datang dengan saiz yang sama 235 60 R18, tetapi tayar dia ialah tayar Goodyear lah. Ha, tayar Goodyear.